Bersyukur buat hari ini Tuhan, buat hari yang baru, buat minggu yang baru. We will never take it for granted. We just want to praise and worship you, Lord. Sing it out, church. Sebab Tuhan telah berfirman, dari gelap terbit terang yang bersinar. Dia Tuhan yang membuat terangnya bercahaya dalam hatiku. Kebenaran-Mu yang membawa hidupku bersinar terang, bawa kemuliaan-Mu. Serukan hebat, ajaib perbuatan-Mu. Yesus Tuhan telah berfirman, dari gelap terbit terang yang bersinar. Oh, Dia Tuhan yang membuat terangnya bercahaya dalam hatiku. Kuasa-Mu yang menjadi dalam hidupku bersinar terang, bawa kemuliaan-Mu. Serukan hebat, ajaib perbuatan-Mu. Shalom dan salam kasih kepada semua jemaat Tuhan. Terima kasih untuk semangat dan komitmen kita untuk terus-menerus beribadah bersama-sama. Walaupun ibadah kita masih dijalankan secara online pada hari ini. Sepanjang bulan September ini kita telah belajar 3 tema firman Tuhan yang berkaitan dengan doa, yaitu doa mengubah segala sesuatu, pengabulan doa, dan juga mengapa harus berdoa. Dan pada hari ini kita akan belajar satu lagi tema firman Tuhan yang berkaitan dengan doa. Oleh itu, mari semua jemaat Tuhan, kita terus fokus dengan ibadah kita pada hari ini, supaya kita benar-benar boleh hidup di dalam doa kita, dan kita dapat mengungkapkan doa kita kepada Tuhan dengan lebih yakin dan berani selepas ini. Karena kita sudah mempunyai pengetahuan yang benar tentang doa sebagai orang-orang yang percaya, orang-orang yang mengandalkan Tuhan kita. Sebelum kita masuk kepada ruang doa syafaat pada hari ini, mari jemaat Tuhan, pertama-tama kita buka Alkitab kita di dalam Yakobus pasal yang ke-5 ayat yang ke-12 sehingga ayat yang ke-20. Sekali lagi, mari semua jemaat Tuhan, kita buka Alkitab kita di dalam Yakobus pasal yang ke-5 ayat yang ke-12 sehingga ayat yang ke-20. Dan pada hari ini saya akan menggunakan terjemahan Baharut. Di atas tajuk besar mengenai sumpah dan doa untuk orang sakit. Tetapi yang terutama, saudara-saudara, janganlah kamu bersumpah demi surga maupun demi bumi atau demi sesuatu yang lain. Jika ya, hendaklah kamu katakan ya. Jika tidak, hendaklah kamu katakan tidak, supaya kamu jangan kena hukuman. Kalau ada seorang di antara kamu yang menderita, baiklah ia berdoa. Kalau ada seorang yang bergembira, baiklah ia menyanyi. Kalau ada seorang di antara kamu yang sakit, baiklah ia memanggil para penatua jemaat, supaya mereka mendoakan dia serta mengolesnya dengan minyak dalam nama Tuhan. Dan doa yang lahir dari iman akan menyelamatkan orang sakit itu,
dan Tuhan akan membangunkan dia. Dan jika ia telah berbuat dosa, maka dosanya itu akan diampuni. Karena itu, hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Elia adalah manusia biasa, sama seperti kita. Dan ia telah bersungguh-sungguh berdoa supaya hujan jangan turun. Dan hujan pun tidak turun di bumi selama 3 tahun dan 6 bulan. Lalu ia berdoa pula, dan langit menurunkan hujan, dan bumi pun mengeluarkan buahnya. Saudara-saudaraku, jika ada di antara kamu yang menyimpang dari kebenaran dan ada seorang yang membuat dia berbalik, ketahuilah bahwa barang siapa membuat orang berdosa berbalik dari jalannya yang sesat, ia akan menyelamatkan jiwa orang itu dari maut dan menutupi banyak dosa. Haleluya. Pada hari ini dan sepanjang bulan September ini, fokus doa kita adalah keadaan COVID-19 di negara kita Malaysia, khususnya di negeri kita Sabah dan Sarawak, pematuhan SOP di kalangan rakyat Malaysia. Dan yang kedua, keadaan politik Malaysia, yaitu kita akan mendoakan kestabilan politik dan barisan Menteri Kabinet yang baru di bawah kepimpinan Perdana Menteri kita yang ke-9, yaitu Dato' Ismail Sabri Yaakob. Dan pemerintah mengamalkan sikap yang berintegriti, telus, dan amanah dalam menjalankan tugas mereka sebagai wakil rakyat. Dan yang ketiga, keadaan jemaat kita, supaya jemaat kita tetap setia mengikuti ibadah walaupun hanya dijalankan secara online. Dan kiranya jemaat kita, termasuk kita semua, benar-benar fokus di dalam ibadah yang kita ikuti walaupun secara online. Dan sekiranya ada jemaat Tuhan yang kita ketahui berada dalam kelemahan tubuh pada saat ini, sama ada di rumah ataupun di hospital, kita juga akan berdoa memohon kesembuhan daripada Tuhan akan turun ke atas mereka. Mari semua jemaat Tuhan, sekiranya kamu selesa untuk berdoa di dalam keadaan duduk, ya kamu boleh duduk. Namun sekiranya kamu merasa lebih selesa, lebih bersemangat dan lebih fokus untuk berdoa, sekiranya kamu berdiri seperti saya, ya mari berdiri bersama-sama dengan saya. Haleluya. Tuhan Allah Bapa yang kami kenal dan kami sembah serta muliakan di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus yang turut disembah oleh nenek moyang kami Abraham, Ishak dan juga Yakub. Sekali lagi Tuhan, pada hari ini dengan penuh kerendahan hati dan iman yang sungguh-sungguh kepadamu, kami datang kepadamu untuk menyatakan beberapa permohonan doa kami Tuhan. Karena kami percaya Tuhan, Engkau bukan saja Tuhan yang kami harus agungkan karena kebaikan-Mu, kasih setia-Mu yang tidak pernah berkesudahan di dalam hidup kami. Namun Engkau juga Tuhan yang boleh menjawab setiap doa dan permohonan kami. Bahkan Engkaulah satu-satunya Tuhan yang boleh melakukan semuanya itu. Tiada satu pun Tuhan yang lain yang seperti Engkau Tuhan. Sebab itulah hanya Engkaulah tempat kami berharap, berseru untuk menyatakan permohonan doa kami Tuhan. Pada saat ini Tuhan, pertama-tama kami mau menyerahkan keadaan COVID-19 yang sedang berlarutan di negara kami Malaysia pada saat ini Tuhan. Pertama-tama Tuhan, kami mau menyerahkan para pemimpin kami, khususnya yang bertanggung jawab di dalam hal untuk menangani penularan wabah ini Tuhan,
kiranya hikmat dan kebijaksanaan daripada Engkau turun ke atas mereka Tuhan, sehingga mereka tahu bagaimana dan apa yang mereka harus lakukan untuk membendung wabah ini daripada terus berlanjutan. Dan kiranya hikmat kepimpinan yang baik melalui teladan mereka juga Tuhan, mereka akan tunjukkan sehingga rakyat Malaysia akan menghormati dan akan tunduk dengan ketetapan-ketetapan yang mereka berikan. Karena terlebih dahulu Tuhan, mereka sendiri mengikuti SOP itu Tuhan. Dan pada masa yang sama Tuhan, kami juga mau terus-menerus menyerahkan rakyat Malaysia ke dalam tangan-Mu Tuhan, supaya mempunyai kepatuhan, ketaatan kepada pemerintah kami Tuhan, dengan cara mematuhi SOP yang sudah ditetapkan. Karena kami tahu Tuhan, walaupun pemimpin kami sudah menetapkan SOP yang baik dan berkesan, namun sekiranya kami sendiri sebagai rakyat Malaysia yang ingkar dengan ketetapan-ketetapan tersebut, pada akhirnya Tuhan, kamilah yang akan menggagalkan usaha untuk menangani penularan wabah COVID-19 ini daripada berlanjutan Tuhan. Dan khususnya Tuhan, negeri kami Sabah dan Sarawak, kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan. Karena pada masa ini Tuhan, kami berada di perantauan, sama ada bekerja, belajar, berniaga, dan ataupun melayani Engkau Tuhan. Namun pada masa yang sama, ahli keluarga kami di Sabah Sarawak, ada di antara mereka yang sedang dijangkiti dengan wabah ini Tuhan. Dan hal itu menimbulkan kekhawatiran di dalam diri kami Tuhan. Karena pada masa yang sama Tuhan, agak sukar untuk kami kembali ke kampung halaman kami masing-masing, karena SOP yang telah ditetapkan oleh pemerintah kami. Oleh itu Tuhan, kami mau berdoa khusus untuk negeri kami Sabah Sarawak, kiranya pandemik COVID-19 di negeri tersebut Tuhan akan beransur-ansur pulih, menurun, dan sekiranya boleh Tuhan akan dibasmi sepenuhnya, supaya walaupun kami berada di perantauan Tuhan, kekhawatiran tidak akan menyelubungi diri kami. Karena kami tahu, karena kami sadar keadaan ahli keluarga, teman-teman kami yang berada di kampung halaman kami, semuanya berada di dalam keadaan baik-baik saja Tuhan. Dan pada saat ini Tuhan, kami juga mau menyerahkan kepimpinan negara kami Malaysia yang baharu ke dalam tangan-Mu, khususnya barisan kabinet di bawah pentadbiran ataupun pemerintahan Perdana Menteri kami yang ke-9, yaitu Datuk Seri Ismail Haji Yaakob Tuhan. Kami mau menyerahkan beliau ke dalam tangan-Mu, begitu juga dengan barisan kabinet yang baharu, supaya dia dapat memimpin barisan kabinet yang baru ini Tuhan, untuk mentadbir negara kami Malaysia dengan lebih baik lagi berbanding pemimpin-pemimpin yang terdahulu Tuhan. Dan pada masa yang sama Tuhan, kami juga mau menyerahkan pemimpin-pemimpin sama ada MP ataupun ADUN, baik di pihak kerajaan ataupun pembangkang, supaya mereka semua mempunyai kesatuan di dalam saat-saat yang sukar ini Tuhan, yang mana kami masih berhadapan dengan pandemik COVID-19 yang sangat teruk ini Tuhan, keadaan ekonomi yang sangat teruk, supaya mereka bukannya saling mempersalahkan di antara satu dengan yang lain, melainkan mereka saling menyatakan cadangan-cadangan yang bernas untuk menambahbaikan negara kami Malaysia Tuhan. Dan beri mereka semua kesatuan, integriti, ketaatan, dan juga tanggung jawab yang sungguh-sungguh untuk melaksanakan tanggung jawab mereka sebagai wakil rakyat bagi negara kami Malaysia Tuhan, sama ada di peringkat ADUN ataupun peringkat parlimen Tuhan. Sedarkan mereka, beri mereka fokus yang benar sebagai seorang wakil rakyat, yaitu tugas utama mereka adalah untuk kepentingan
rakyat Malaysia dan juga negara Malaysia, bukannya kepentingan pribadi mereka Tuhan. Dan pada saat ini Tuhan, kami juga mau mengingat jemaat gereja kami, sama ada yang beribadah dan berjemaat secara khusus di gereja SCD Salam ini, ataupun hanya mengikuti kami Tuhan sepanjang ibadah online ini dijalankan, supaya kami semua Tuhan terus-menerus mempunyai kerinduan, semangat, dan fokus yang benar untuk mengikuti ibadah kami Tuhan. Walaupun masih dijalankan secara online, sama ada di dalam ibadah umum seperti ini, di dalam persekutuan doa, kelompok sel, persekutuan G-Square, persekutuan keluarga, ataupun persekutuan yang lain Tuhan. Begitu juga dengan ahli keluarga kami, teman-teman kami Tuhan, supaya kami benar-benar menyadari bahwa Tuhan yang kami sembah, Tuhan yang kami muliakan adalah Tuhan yang sama ada di dalam ibadah ataupun persekutuan secara online ataupun secara fisikal Tuhan. Dan kehadiran-Mu nyata di dalam ibadah kami Tuhan, sama ada di dalam ibadah online ataupun ibadah fisikal. Oleh itu Tuhan, tiada alasan bagi kami Tuhan untuk tidak mengikuti ibadah ataupun persekutuan yang dijalankan secara online ini Tuhan. Dan pada masa ini juga Tuhan, kami mau berdoa khusus untuk jemaat kami SCD Shalom yang sedang berada di dalam kelemahan tubuh pada saat ini. Apapun sakit penyakit mereka, dimanapun mereka berada pada saat ini, sama ada di rumah masing-masing ataupun di hospital Tuhan, kami istiharkan kesembuhan terjadi ke atas mereka Tuhan, dengan bilur-bilur-Mu, dengan darah-Mu yang kudus Tuhan. Dan kiranya melalui kesembuhan yang Engkau berikan kepada mereka Tuhan, akan meneguhkan lagi iman percaya mereka kepada-Mu Tuhan, akan menguatkan lagi iman percaya mereka kepada-Mu Tuhan, akan menghiburkan mereka yang selama ini telah berduka karena sakit penyakit yang mereka alami. Dan kiranya melalui kesembuhan itu juga Tuhan akan turut menghibur, mendorong, dan menguatkan lagi iman percaya kami jemaat Tuhan di SCD Shalom ini. Bahkan bagi mereka yang belum mengenal Engkau, yang belum menerima Engkau sebagai Tuhan dan penyelamat hidup mereka Tuhan, apabila mereka mendengar, melihat, mengetahui kesembuhan yang Engkau berikan kepada jemaat kami yang sedang berada dalam kelemahan tubuh pada saat ini Tuhan, akan membuat mereka Tuhan untuk mengenali Engkau dengan lebih dalam lagi Tuhan. Bahkan terlebih lagi Tuhan, mereka juga akan menyerahkan hidup mereka yang sungguh-sungguh kepada-Mu, sama seperti yang sudah kami lakukan, karena mereka mulai menyadari, mereka mulai percaya bahwa Engkaulah satu-satunya Tuhan yang layak mereka agungkan dan boleh percayai di dalam hidup mereka Tuhan. Haleluya Tuhan, haleluya. Dan selain itu Tuhan, jangan biarkan kami hanya menginginkan kesembuhan secara fisikal di dalam hidup kami Tuhan, tetapi terlebih lagi Tuhan, beri kami keinginan untuk mendapatkan kesembuhan secara rohani di dalam hidup kami Tuhan. Sebagai contoh bagi kami yang sudah goyah di dalam iman percaya kami Tuhan, beri kami kesembuhan, beri kami semangat Tuhan untuk lebih berkobar-kobar datang kepada-Mu Tuhan. Dan bagi kami yang mungkin selama ini Tuhan menyatakan bahwa diri kami sebagai anak-anak-Mu Tuhan, namun masih menyimpan perasaan dendam, benci kepada ahli keluarga kami, teman seiman kami, rakan-rakan kami, ataupun orang-orang yang berada di sekeliling kami Tuhan. Sembuhkan kami juga Tuhan daripada penyakit dendam ini Tuhan, penyakit amarah ini Tuhan, dan apapun penyakit rohani yang lain juga Tuhan. Kami mohon sembuhkan kami mohon pulihkan kami Tuhan, supaya kami dapat datang dengan berani di hadapan-Mu Tuhan, untuk menyatakan ucapan syukur kami Tuhan, untuk menyatakan penghargaan kepada Engkau Tuhan, untuk mengungkapkan permohonan doa kami kepada-Mu Tuhan. Namun begitu Tuhan, di saat kami menantikan jawaban doa daripada-Mu, beri kami penghiburan, beri kami kesabaran, beri kami kekuatan,
beri kami keteguhan untuk menantikan jawaban doa daripada Engkau Tuhan, supaya kami tidak akan mendahului waktu Tuhan di dalam hal pengabulan doa yang kami minta. Bahkan kami juga mengetahui di saat sebenar doa kami itu Tuhan sudah dijawab ataupun belum melalui kriteria yang Engkau sudah nyatakan kepada kami melalui firman-Mu beberapa masa yang lepas, bahwa jawaban doa-Mu itu Tuhan pasti tidak akan bertentangan dengan diri Engkau sendiri. Haleluya Tuhan, haleluya. Hanya dalam nama-Mu Tuhan kami sudah berdoa, mengucap syukur untuk semuanya ini. Amin, amin, haleluya. Seterusnya, sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan bersama-sama pada hari ini, mari semua jemaat Tuhan yang sedang duduk ataupun sudah duduk, mari kita sekali lagi berdiri bersama-sama. Kita lepaskan pengakuan iman rasuli kita kepada Tuhan terlebih dahulu dengan kiraan 1, 2, dan 3. Aku percaya kepada Tuhan Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Aku percaya pada Kristus Yesus, anak tunggalnya Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, dilahirkan oleh anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan. Pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Tuhan Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang hidup dan mati. Aku percaya pada Roh Kudus, gereja yang kudus dan sejagat, persekutuan orang-orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan kehidupan yang kekal untuk selama-lamanya. Amin, amin, amin. Baiklah, masa dan tempat ini kita serahkan kepada tim yang akan memimpin kita untuk memuji dan menyembah Tuhan bersama pada hari ini. Sangat baik, waktu dan baik, anugerah kita sampai selama-lamanya. Masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya, nyanyi bersama agung namanya, pujian kita sangkan Allah, musik dan tarian. Amin. Semua makhluk dipuji surga dengan hati baik dan pujian, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab
dalam dunia syukur kami hanyalah bagi-Mu Tuhan. Yang terjadi dalam Mazmur 23 yang mengatakan, Tuhan yang gembalaku, aku tidak kekurangan apa-apa. Dia membaringkan aku di padang rumput yang hijau dan membimbing aku ke air yang tenang. Dia memberi aku kekuatan yang baru. Dia membimbing aku di jalan yang benar, sebagaimana yang Dia janjikan kepada kita. Haleluya. Yesus termulia, ingat hatiku. Yesus termulia, berkati hidupku. Sekali lagi katakan Yesus. Termulia, pulihkan hatiku. Yesus termulia, berkati hidup, segala pujian, syukur bagimu. Kau hadir dalam hidupku. Kini ku datang sujud di hadapan-Mu. Pujimu, nyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Haleluya. Kami hanya menyembah-Mu Tuhan. Kau yang layak kami sembah Tuhan. Dan tidak ada nama yang lain kami sembah hanyalah Engkau Yesus. Sekali lagi kita katakan, kemuliaan-Mu, berikan hatiku. Yesus termulia, berkati hidupku. Segala pujian, syukur bagimu. Kau hadir dalam hidupku. Kini ku datang sujud di hadapan-Mu. Pujimu, nyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Segala pujian, syukur bagimu. Kau hadir dalam hidupku. Kini ku datang sujud di hadapan-Mu. Pujimu, nyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Yesus, ku menyembah-Mu. Segala puji, segala hormat hanya bagi Kami Tuhan. Oh Yesus. Shalom semua jemaat Tuhan, kita bertemu lagi di dalam ibadah online kita pada hari ini. Kita tahu bahawa oleh kerana kasih karunia dan anugerah Tuhan,
yang telah mengizinkan kita bertemu lagi pada hari ini, meskipun hanya secara online sahaja. Kita tahu bahawa Tuhan Yesus itu baik, sekarang sampai selama-lamanya. Mari kita berdoa sebelum kita masuk di dalam firman Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersyukur kerana kasih setiamu yang telah menyertai kami sepanjang hidup kami. Kebaikan Tuhan sentiasa baru setiap hari yang tidak pernah berkesudahan. Sekarang Tuhan, kami ingin mempersiapkan hati kami untuk mendengar dan belajar tentang firman-Mu. Buka mata dan telinga rohani kami supaya kami dapat mengerti dan mendengar dan belajar tentang firman-Mu. Biarlah firman Tuhan yang berkuasa itu akan terus menguatkan hati dan iman kepercayaan kami kepadamu. Berkati setiap kami yang mendengar firman-Mu pada hari ini dan hamba-Mu yang akan menyampaikan firman Tuhan pada hari ini. Biarlah hanya nama Tuhan sahaja yang akan dimuliakan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Saudara yang kekasih di dalam Tuhan Yesus, hari ini saya akan membawa kita bersama-sama untuk belajar tentang bagaimana berdoa seperti Tuhan Yesus. Terutamanya pada saat kita mengalami pencobaan dan masa-masa yang sukar, terutamanya pada keadaan seperti sekarang di mana kita tahu bahawa wabak penyakit berjangkit COVID-19 yang sedang berleluasa di antara kita. Kenapa kita memilih untuk berdoa seperti Tuhan Yesus? Kenapa tidak memilih berdoa seperti Rasul Paulus dan orang lain di dalam Alkitab? Ini adalah kerana tiada pribadi yang lain yang lebih layak yang harus kita contohi atau teladani apabila kita berdoa, melainkan Tuhan Yesuslah yang paling sesuai dan layak dicontohi. Kerana semasa dia di bumi ini, di dunia ini, dia pun mengalami pencobaan, penderitaan dan ketidakadilan. Cuma bezanya dia dengan kita manusia, dia tidak pernah berbuat dosa. Oleh itu, pada saat kita menderita, kita dapat bersandar kepada Tuhan Yesus kerana dia tahu dan kita juga tahu dia mengerti kerana dia pernah mengalami penderitaan seperti yang kita alami pada hari ini. Mari kita buka firman Tuhan di dalam Yohanes 12 ayat 23 sehingga 29, peristiwa di mana Tuhan Yesus memasuki kota Yerusalem. Ayat 23, Yesus berkata kepada mereka, sudah tiba saatnya, masanya anak manusia dimuliakan. Sungguh benar apa yang aku katakan ini. Jika sebiji benih gandum tidak ditanam di tanah lalu mati, benih gandum itu tetap sebiji benih sahaja. Tetapi jika benih itu ditanam lalu mati, maka benih itu akan tumbuh dan menghasilkan banyak gandum. Sesiapa yang mengasihi hidupnya sendiri akan kehilangan hidup itu. Tetapi sesiapa yang tidak mengasihi hidupnya di dunia ini akan memilikinya untuk hidup sejati dan kekal. Sesiapa yang mahu mengabdikan diri kepadaku harus mengikut aku, supaya dia boleh bersama-sama aku di tempat aku berada. Bapa-Ku akan menghormati orang yang mengabdikan diri kepadaku. Hatiku gelisah, apa yang akan aku katakan? Haruskah aku berkata, Bapa, jauhkanlah aku daripada saat penderitaan ini? Tidak, aku datang justru untuk mengalami saat penderitaan ini. Ya Bapa, tunjukkanlah kemuliaan-Mu. Kemudian terdengar suara dari langit berkata, Aku sudah menunjukkan segala kemuliaan-Ku dan aku akan menunjukkannya lagi. Orang ramai di situ mendengar suara itu, mereka berkata, Guru. Tetapi ada juga yang berkata, bukan, malaikat berkata-kata kepadanya. Demikianlah firman Tuhan. Melalui firman Tuhan itu tadi, kita dapat lihat bahawa Tuhan Yesus sedar bahawa kedatangannya ke kota Yerusalem akan menyebabkan dia mengalami penderitaan. Dia tahu dia akan dikhianati oleh salah seorang murid yang dia kasihi. Dia juga tahu bahawa dia bakal disalibkan.
Tetapi doanya kepada Bapa di syurga bukan doa minta diselamatkan nyawanya, tetapi dia mohon supaya kehendak Bapalah yang dinyatakan dan nama Tuhan yang dimuliakan. Kerana dia tahu bahawa hanya melalui kematiannya lah umat manusia dapat diselamatkan daripada dosa dan membaiki hubungan manusia dengan Tuhan yang telah rosak akibat dosa oleh manusia pertama, iaitu Adam dan Hawa di Taman Eden. Bagaimana sukarnya kita semasa menghadapi pencobaan atau masa-masa yang susah? Ketahuilah, Tuhan punya rencana yang indah melalui pencobaan yang kita hadapi itu. Walaupun kita tidak disalibkan seperti Tuhan Yesus, tetapi kita tetap menghadapi masalah dan pencobaan selagi kita hidup di dunia ini. Dan dunia sedang memerhatikan kita. Biarlah kita berdoa seperti Yesus, di mana melalui pencobaan yang kita hadapi itu, nama Tuhan yang akan dimuliakan supaya lebih ramai lagi jiwa-jiwa yang belum mengenal Tuhan di luar sana dapat melihat kesaksian hidup kita yang berharap kepada Tuhan semasa kita menghadapi pencobaan atau permasalahan akan menerima Yesus dan mengenal Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka. Antara doa-doa yang Tuhan Yesus utarakan kepada Bapanya di surga semasa dia mengalami penderitaan ialah di dalam Yohanes 17 ayat 1 sampai 5 kita melihat bahawa Tuhan Yesus berdoa supaya kita menjadi serupa dengan gambaran Tuhan. Di dalam firman-Nya dalam Yohanes 17, setelah berkata demikian, Yesus menengadah ke langit lalu berkata, "Ya Bapa, sekarang tibalah saatnya, muliakanlah anak-Mu supaya anak pun boleh memuliakan Bapa. Engkau sudah memberikan kuasa atas umat manusia kepada anak-Mu, supaya anak-Mu memberikan hidup sejati dan kekal kepada semua orang yang Engkau serahkan kepadanya. Jika orang mengenal Engkau, satu-satunya Allah yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang sudah Engkau utus, maka mereka mendapat hidup sejati dan kekal. Aku sudah memuliakan Engkau di atas bumi dengan menyelesaikan tugas yang Engkau berikan kepadaku. Ya Bapa, muliakanlah aku sekarang dengan kemuliaan yang aku miliki bersama-samamu sebelum dunia ini dijadikan." Demikianlah firman Tuhan. Kita dapat lihat bahawa pada malam sebelum Yesus ditangkap, Tuhan Yesus sudah berdoa supaya dia dimuliakan seperti Allah dimuliakan, dan dunia mengenal Bapa melalui dia, dan dia akan kembali kepada Bapa dengan kemuliaan yang dimiliki bersama Bapanya. Apa yang dimaksudkan dengan kemuliaan Allah? Kemuliaan Allah bermaksud kualiti atau kemuliaan sifat yang berada di dalam peribadinya, yang tidak pernah berbuat dosa. Tuhan Yesus memiliki kemuliaan yang terbesar, dan kemuliaannya bukan kemuliaan yang dicipta, melainkan kemuliaan yang datang daripada surgawi. Itu sebabnya ketika dia turun ke dunia, ia menjadi manusia yang tidak berdosa dan sempurna kerana dia mengenal hati Bapa. Melalui doa Tuhan Yesus ini, kita dapat lihat bahawa doa ini dapat membuatkan kita semakin mengenal hati Tuhan dan mengubah hidup kita seperti pasangan suami isteri yang telah lama berkahwin akan menjadi semakin serupa dengan antara satu sama yang lain, baik dari segi penampilan, pakaian mereka ataupun makanan mereka ataupun perwatakan mereka. Kita dapat lihat mereka hampir serupa kerana mereka sudah lama bersama-sama satu dengan yang lain. Contohnya, mereka akan sama-sama selera makan. Mungkin pada waktu mereka belum berkahwin, mereka tidak suka buah durian. Tetapi pasangan mereka suka buah durian. Jadi lama-kelamaan mereka akan kerap mencicip ataupun merasa buah durian itu kerana pasangan mereka mungkin selalu membelinya, dan lama-lama mereka boleh menjadi tersuka pula. Jadi begitulah juga saatnya kita mendampingi Tuhan dengan intim melalui pujian kita, doa kita,
pertaubat kita daripada dosa. Kerana semakin kerap kita membaca firman Tuhan, semakin kerap kita menyanyikan lagu-lagu pujian, dan semakin kerap kita berdoa kepada Tuhan, maka kita akan semakin mengenal hati Tuhan itu. Dan kita akan menjadi seperti gambarannya. Okay? Kerana kita semakin menjadi seperti Tuhan Yesus, iaitu mengenal hati Bapa, maka apa yang Tuhan suka dan Tuhan tidak suka, kita tahu dan kita akan mengelak daripada berbuat dosa. Sama juga ketika kita tinggal lama dengan seseorang, sama ada rakan kita, ibu bapa kita, kelama-lamaan kita akan sedar ataupun secara langsung tidak langsung kita akan tahu apakah hobi mereka, apakah keminatan mereka dan apakah benda yang mereka tidak sukai. Dan begitu juga kita dengan Tuhan, jika kita sudah mengenal dan mempunyai hubungan yang intim dengan Tuhan itu. Meskipun semasa kita di dalam pencobaan, tetapi apabila kita tetap bersandar kepada Tuhan dan apabila kita sudah mengenal hati Tuhan dan kita serupa seperti Allah Bapa, maka dunia secara langsung akan dapat melihat pekerjaan Tuhan itu nyata dalam kehidupan kita. Dan ini akan membawa orang untuk mendekat kepada kemuliaan Tuhan. Dan mari kita lihat doa Tuhan yang kedua semasa dia menghadapi penderitaan, iaitu dia berdoa bagi orang lain, untuk orang lain. Dia tidak hanya berfokus kepada diri dia sendiri. Okay, kita boleh lihat di dalam Yohanes 17 ayat 6 sampai 19. Aku sudah menunjukkan engkau kepada semua orang dari dunia ini yang engkau serahkan kepadaku. Mereka milikmu dan engkau menyerahkan mereka kepadaku. Mereka mentaati firman-Mu dan sekarang mereka tahu bahawa semua yang engkau berikan kepadaku datang daripada-Mu. Perkabaran yang engkau berikan kepadaku sudah aku sampaikan kepada mereka dan mereka menerimanya. Mereka tahu bahawa aku betul-betul datang daripada engkau dan mereka percaya bahawa engkau yang mengutus aku. Aku berdoa untuk mereka, aku tidak berdoa untuk dunia, melainkan untuk semua orang yang sudah engkau serahkan kepadaku, kerana mereka milikmu. Semua milikku, milikmu juga, dan semua milikmu, milikku juga. Kemuliaanku dinyatakan melalui mereka. Sekarang, aku datang kepadamu, aku tidak lagi tinggal di dunia, tetapi mereka masih di dunia. Ya Bapa yang suci, jagalah mereka dengan kekuasaan nama-Mu, nama yang sudah engkau berikan kepadaku, supaya mereka menjadi satu. Seperti engkau menjadi satu. Okay, semasa aku bersama-sama mereka, aku menjaga mereka dengan kekuasaan nama-Mu, nama yang engkau berikan kepadaku, aku melindungi mereka dan tidak seorang pun daripada mereka sesat, kecuali orang yang memang seharusnya sesat, supaya apa yang tertulis dalam Alkitab berlaku. Sekarang aku datang kepadamu. Perkara-perkara ini aku katakan sementara aku masih di dunia, supaya mereka boleh merasakan kegembiraanku dengan sepenuhnya. Aku menyampaikan firman-Mu kepada mereka, lalu dunia membenci mereka kerana mereka bukan milik dunia, sebagaimana aku pun bukan milik dunia. Aku tidak meminta engkau mengeluarkan mereka dari dunia, tetapi aku meminta engkau menjaga mereka daripada si jahat. Sebagaimana aku bukan milik dunia, mereka pun bukan milik dunia. Jadikanlah mereka milik-Mu yang khas melalui firman-Mu yang benar. Firman-Mu selalu benar. Aku mengutus mereka ke dunia sebagaimana engkau mengutus aku ke dunia. Bagi kepentingan mereka, aku mengabdikan diri kepadamu, supaya mereka pun mengabdikan diri kepadamu. Demikianlah firman Tuhan. Dan melalui firman itu, kita dapat melihat pada malam terakhir Tuhan Yesus sebelum dia disalibkan,
Yesus berdoa untuk 2 kumpulan orang, iaitu untuk 12 pengikutnya dan orang-orang yang akan mengenal dia sebagai juru selamat pada masa akan datang, iaitu kita. Di dalam doanya ini, dia secara spesifik berdoa agar yang pertama, Tuhan akan melindungi mereka, iaitu kita semua dan pengikut-pengikutnya dalam nama Tuhan Yesus. Dan yang kedua, dia juga berdoa supaya mereka, iaitu kita semua, menjadi satu seperti Bapa dan Tuhan Yesus adalah satu. Dan semua orang ataupun pengikut-pengikutnya dan yang percaya kepada dia akan beroleh sukacita, tidak sesat dan bercela di hadapan Tuhan, supaya kita semua juga akan dapat bersama-sama dengan Allah Bapa dan Tuhan Yesus di surga. Dan yang terakhir, melalui firman Tuhan itu tadi kita dapat melihat bahawa kasih Kristus sentiasa beserta dengan kita semua. Begitulah doa yang seharusnya kita ucapkan untuk ahli keluarga kita, sama ada anak-anak, suami isteri, ibu bapa, saudara mara maupun rakan-rakan kita. Apabila kita melihat hidup mereka tidak sesuai dengan firman Tuhan ataupun ketika mereka ditimpa pencubaan, kesusahan, biarlah kita tidak jemu-jemu berdoa untuk mereka walaupun kita belum melihat perubahan terjadi. Tetapi kita percaya doalah jawapan yang paling mujarab bagi semua permasalahan kita. Kerana kita punya Allah yang hidup dan berkuasa untuk mengubah segala sesuatu menjadi masa depan yang penuh harapan bagi kita semua. Nah, mari kita lihat apa beza kita orang yang percaya dengan orang dari dunia ini. Seperti kita sedia maklum, semua manusia, tidak kira orang percaya atau tidak, semuanya akan ditimpa masalah dan percobaan dalam hidup mereka. Perbezaannya adalah dunia mengajarkan usaha manusia, iaitu pernahkah kamu mendengar Law of Attractions? Jika ada di antara kamu yang pernah mendengarnya, mesti kamu tahu bahawa itu adalah ajaran dari dunia. Semuanya berfokus kepada diri manusia semata-mata. Kita tahu bahawa manusia adalah makhluk yang lemah. Manusia boleh jatuh sakit, manusia boleh berbohong, manusia boleh berubah fikiran, berasa lapar, marah, kecewa dan sebagainya. Tetapi Tuhan Yesus adalah Tuhan yang penuh kuasa. Kuasanya tidak terbatas dan dia boleh menukar perkara yang paling buruk sekalipun di dalam hidup kamu menjadi satu berkat yang luar biasa. Sehingga ketika kamu melihat kembali apa yang Tuhan telah lakukan dalam hidup kamu, kamu akan berasa kagum akan kekuasaan Tuhan itu. Nah, itu bezanya kita dengan orang percaya dari dunia ini. Dengan kita orang percaya dan dengan orang yang dari dunia ini. Kerana kita punya sandaran, pengharapan yang utuh, iaitu Tuhan Yesus yang penuh kuasa. Kuasanya tidak pernah habis. Daripada sekarang sampai selama-lamanya, dia tetap berkuasa. Dan yang paling penting sekali kita tahu, dia mengasihi kita. Dan dia tidak akan melihat kita, tidak sanggup lihat kita selama-lamanya dalam kesusahan dan penderitaan. Tuhan Yesus tidak akan pernah lupa akan kamu. Tuhan Yesus tidak akan pernah jatuh sakit. Tuhan Yesus tidak akan pernah putus harapan seperti manusia. Dia sangat berkuasa. Maka serahkanlah segala masalah kamu itu, sanak saudara kamu, anak-anak kamu, suami isteri kamu, ibu bapa dan rakan-rakan kamu kepada Tuhan. Kerana dia sahaja yang dapat membantu mereka. Dan seterusnya kita dapat melihat bahawa Tuhan Yesus berdoa agar kehendak Tuhan yang terjadi di dalam hidupnya meskipun dia dalam pencobaan, dalam penderitaan. Kita boleh lihat di dalam Matius 26 ayat 39 sampai 42. Kemudian Yesus dan pengikut-pengikutnya pergi ke suatu tempat bernama Getsemani. Dia berkata kepada mereka, "Duduklah di sini sementara aku pergi ke sana untuk berdoa." Yesus mengajak Petrus dan kedua-dua orang anak Zebedeus pergi bersama-samanya. Dia sangat sedih dan gelisah. Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya,
Hatiku sedih sekali sehingga aku hendak mati rasanya. Tinggallah di sini dan berjagalah dengan aku." Yesus pergi lebih jauh sedikit lalu meniarap di atas tanah dan berdoa, "Ya Bapa, jika boleh jauhkanlah cawan penderitaan ini daripadaku, tetapi janganlah menurut kehendakku melainkan kehendak Bapa sahaja." Kemudian Yesus kembali kepada ketiga-tiga orang pengikutnya dan mendapati mereka sedang tidur. Dia berkata kepada Petrus, "Tidakkah kamu bertiga berjaga dengan aku selama 1 jam? Berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu tidak mengalami cubaan. Memang kamu ingin melakukan apa yang benar, tetapi kamu tidak sanggup, kerana tabiat manusia lemah." Sekali lagi Yesus pergi dan berdoa, "Ya Bapa, biar cawan penderitaan ini tidak dapat dijauhkan daripadaku. Ya Bapa, jika cawan penderitaan ini tidak dapat dijauhkan daripadaku, tetapi harus aku minum, hendaklah kehendak Bapa berlaku." Demikianlah firman Tuhan yang terdapat dalam Matius 26 ayat 39 sehingga 42. Saya percaya kita semua pernah mengalami situasi yang sangat sukar di dalam kehidupan kita. Sehingga kita perlu membuat pilihan, sedar atau tidak, dalam kehidupan seharian kita setiap hari, kita selalu dikehendaki untuk membuat keputusan. Contohnya, apakah baju yang saya akan pakai hari ini, apa makanan yang saya akan masak hari ini, khasnya untuk para ibu-ibu. Soalan ini tidak asing lagi. Dan itu semua memerlukan kita untuk membuat keputusan dan pilihan. Dan ada banyak lagi keputusan-keputusan yang di dalam hidup kita yang harus kita buat. Apabila kita berada di dalam dilema untuk membuat suatu keputusan yang kritikal yang akan menentukan masa depan kita, kadang-kadang kita tidak tahu bagaimana untuk berdoa. Namun, Tuhan Yesus sudah menunjukkan cara untuk berdoa kepada kita semasa dia di Taman Getsemani, malam sebelum dia ditangkap dan akan disalibkan. Seperti yang kita baca di dalam Matius tadi. Tuhan Yesus pergi jauh sedikit lalu meniarap di atas tanah dan berdoa, "Ya Bapa, jika boleh, jauhkanlah cawan penderitaan ini daripadaku. Tetapi janganlah seturut kehendakku melainkan kehendak Bapa sahaja." Nah, berapa ramai kita yang di antara kita pada hari ini yang berdoa seperti itu? Melalui doa ini, kita mengakui kelemahan kita sebagai manusia. Nyatakan, jangan malu, jangan segan. Nyatakan keinginan hati dan jiwa kita. Kita serahkan kepada Tuhan. Dan tapi kita turut akui bahawa rancangan Tuhan itu lebih baik daripada rancangan kita. Kerana Tuhan itu dapat melihat sesuatu yang tersembunyi sekalipun, dan juga dia boleh melihat apa yang akan terjadi pada masa hadapan jika kita membuat sesuatu pilihan itu. Maka dengan itu, meskipun sukar, kita mesti menyerahkan rancangan hidup kita kepada dia dengan berkata, "Tetapi janganlah turut kehendakku, melainkan kehendak Bapa lah yang terjadi." Contohnya, apabila kita ingin memohon pekerjaan yang baru, kita sangat menginginkannya kerana mungkin menjanjikan gaji yang tinggi, dan mungkin juga kerana kita amat menyukai kerja itu yang sudah lama-lama kita nantikan. Kita boleh terus terang katakan sahaja kepada Tuhan seperti seorang anak kecil meminta roti daripada bapanya. Namun, kita harus sedar juga bahawa Tuhan melihat segala sesuatu yang tersembunyi dan tahu apa yang terbaik bagi kita semua. Jika dia merasakan bahawa dia ada pekerjaan yang lebih baik untuk kamu, dan pekerjaan itu mungkin satu hari nanti, pekerjaan yang kamu minta itu mungkin satu hari nanti akan menghancurkan hidup kamu, mungkin juga akan menyebabkan kamu terlalu sibuk, kerana kita tahu gaji yang tinggi akan memerlukan kita mempunyai tanggungjawab yang besar, dan kita perlu meluangkan masa dan tenaga yang lebih banyak, sehingga kita akan terlalu sibuk dan tiada masa untuk keluarga dan pelayanan. Mungkin Tuhan akan menutup pintu itu untuk kita, tetapi dia akan membuka pintu berkat
memberikan pekerjaan lain yang lebih sesuai dengan kita. Maka apabila kamu berdoa, biarlah kamu kena bagi tahu, biarlah rencana kamu, Tuhan, yang terjadi. Kerana itu akan menunjukkan kita berserah sepenuhnya kepada Tuhan, kepada kuasa dan rancangan Tuhan. Jangan pernah rasa kecewa, sakit hati apabila apa yang kamu minta, apa yang kamu doakan itu tidak kamu dapati. Kerana walaupun kamu sudah berdoa, kerana Tuhan sudah pasti tahu rancangan ataupun punya rencana yang indah bagi kita semua. Dan yang ketiga, dan yang seterusnya, poin yang terakhir, apakah doa yang Tuhan utarakan kepada Bapanya yang di syurga ketika dia mengalami penderitaan sebelum dia disalibkan. Dia telah berdoa melepaskan pengampunan bagi orang yang bersalah terhadap dia, dan kita juga harus mencontohi Tuhan Yesus. Kita harus melepaskan pengampunan, berdoa melepaskan pengampunan bagi orang yang bersalah terhadap kita. Kita boleh lihat dalam Lukas 23 ayat 32 sehingga 34. Ada pula 2 orang penjahat yang akan disalibkan bersama-sama Yesus. Apabila tiba di tempat yang disebut tengkorak, mereka menyalibkan Yesus dan kedua-dua orang penjahat itu. Seorang di sebelah kanan Yesus dan seorang lagi di sebelah kirinya. Yesus berkata, "Ya Bapa, ampunilah mereka. Mereka tidak mengetahui apa yang dilakukan oleh mereka." Pakaian Yesus dibahagikan antara mereka sendiri dengan membuang undi. Ketika di dunia ini, kita dapat melihat bahawa kita tidak boleh lari daripada diperlakukan secara tidak adil oleh orang lain. Kadang-kadang orang yang paling akrab sekali, yang paling kita percayai juga akan dapat mengecewakan kita, kerana kita tahu manusia di bumi ini tiada yang sempurna, hanya Tuhan sahaja yang tidak pernah mengecewakan kita. Termasuklah ibu bapa, adik-beradik, pasangan dan juga rakan-rakan kita boleh melukai hati kita dan mengecewakan kita. Dan ini seringkali menimbulkan perasaan marah dan tidak puas hati di dalam hati kita. Secara tidak langsung membuatkan kita kepahitan dan sukar untuk mengampuni orang yang telah berbuat salah terhadap kita. Namun, kita boleh lihat contoh Tuhan Yesus ketika dia di kayu salib. Meskipun dia telah diperlakukan dengan sangat tidak adil, dia telah diejek, diludahi, serta pakaiannya telah dibahagi-bahagikan di antara para tentera Romawi itu. Tapi dia tetap berdoa, "Ya Tuhan, ya Bapa, ampuni mereka. Mereka tidak mengetahui apa yang dilakukan oleh mereka." Dalam doanya ini, kita dapat spekulasikan bahawa Tuhan Yesus telah melepaskan pengampunan kepada para askar Pilatus dan Raja Herodes serta imam-imam yang menangkapnya. Perbuatan jahat oleh mereka ini yang didasari oleh kebencian para pemimpin agama telah mengakibatkan disalibkannya satu pribadi yang selalu berbicara tentang kasih, iaitu Tuhan Yesus. Meskipun di dalam kesakitan yang luar biasa, kasih Yesus tetap tidak terkalahkan. Di sini kita dapat melihat Tuhan Yesus telah menunjukkan doa yang penuh kasih, iaitu melepaskan pengampunan kepada orang-orang yang telah berbuat jahat kepadanya, walaupun dia tidak bersalah sedikit pun. Nah, pernahkah kamu ataupun seseorang yang kamu kasihi, sama ada ibu bapa, saudara mara, adik-beradik maupun rakan-rakan, ataupun kamu sendiri yang menjadi sasaran kebencian, kedengkian atau kepahitan orang lain tanpa alasan yang munasabah? Saya percaya kita semua pernah mengalami ketidakadilan ini. Dan saya pasti betapa sakitnya hati kita apabila perkara yang tidak adil ini terjadi. Sehingga kita bertanya kepada Tuhan, di manakah salahnya kita? Namun, saudaraku,
Kiranya kepedihan hati kamu itu akan mendorong kamu untuk berdoa dan meneladani kasih yang telah ditunjukkan oleh Tuhan Yesus, supaya dapat menguatkan kamu dan supaya kamu sedar bahawa kamu tidak pernah sendiri. Tuhan mengerti dan Tuhan melihat penderitaan kamu, ketidakadilan yang kamu alami itu. Biarlah dengan kuasa Roh Kudus kamu memilih untuk mengasihi daripada membenci. Ini adalah kerana pengampunan yang kamu lepaskan itu bukan sahaja membawa kepada kebebasan kepada diri kita sendiri, tetapi juga bererti kita percaya semuanya dalam genggaman dan juga kendalian Tuhan. Dan Tuhanlah yang akan memberikan keadilan dan pembalasan bagi pihak kita. Jangan sesekali membuang masa, membuang tenaga kamu untuk mencipta atau merencanakan pembalasan dendam. Kerana Tuhan tidak suka orang yang membalas dendam ataupun orang yang menyimpan dendam. Dan biarlah Tuhan yang melakukan semua pembalasan itu bagi pihak kita, kerana kita percaya Tuhan itu Tuhan yang adil dan sangat berkuasa. Dan kita harus berdoa kerana kita harus tahu bahawa dengan berdoa sahaja, terutamanya berdoa seperti Tuhan Yesus, dengan 4 perkara yang telah saya utarakan tadi, akan dapat mendewasakan kehidupan Kristian kita. Biarlah kita terus berdoa seperti Tuhan, iaitu dengan meminta supaya kita menjadi serupa gambaran Allah, iaitu tahu akan isi hatinya. Kedua, berdoa untuk orang lain. Ketiga, berdoa biar kehendak Tuhan ini terjadi, iaitu penyerahan secara total kepada Tuhan. Dan yang keempat ialah berdoa melepaskan pengampunan kepada orang yang telah bersalah terhadap kita. Kita tidak hanya berdoa untuk kepentingan kita sahaja, tetapi marilah kita berdoa untuk sesuatu yang Tuhan ingin lakukan di dalam kehidupan kita ataupun melalui kehidupan kita. Pada saat kita mulai memperhatikan doa seperti itu, saya percaya Roh Kudus akan berbicara di dalam hati kita dan menuntun kita kepada apa yang menjadi kehendak Tuhan bagi hidup kita. Sebelum kita mengakhiri perkongsian firman Tuhan pada pagi ini, mari kita berdoa bersama-sama. Ya Bapa, Allah yang Maha Kuasa dan Agung dan Mulia, tolonglah kami untuk mengikuti teladan anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, yang menyerahkan segalanya yang Dia miliki, supaya kami dapat memiliki hidup sejati dan mengalami kehidupan doa yang intim denganmu, supaya kami juga tahu akan isi hati-Mu dan berkenan di hadapan-Mu. Ya Tuhan, biarlah firman-Mu ini akan terus hidup di dalam hati kami dan membuahkan kehidupan yang berbau harum di hadapan Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Sampai di sini sahaja firman Tuhan pada hari ini. Terima kasih kepada hamba Tuhan yang sudah menyampaikan firman Tuhan sebentar tadi. Saya percaya kita semua sangat diberkati melalui firman Tuhan yang kita telah pelajari bersama sebentar tadi. Amin. Haleluya. Baiklah, sebentar ini kita akan menjalankan ibadah pemberian. Dan seperti yang kita sedia maklum, pemberian kita boleh diberikan kepada gereja melalui 2 cara, yaitu sama ada melalui online transfer ataupun kita kumpulkan terlebih dahulu pemberian kita itu, dan apabila kita sudah berjumpa dengan pemimpin gereja kita, khususnya bendahari gereja kita yaitu Deaconess Edel dan pembantu bendahari kita yaitu Deacon Chong, kita boleh menyerahkan kepada mereka. Baiklah, mari semua jemaat Tuhan kita berdoa bersama-sama sebelum kita menjalankan ibadah pemberian ini. Haleluya Tuhan, haleluya Roh Kudus. Sekali lagi Tuhan, pada saat ini kami datang di hadirat-Mu dengan penuh kerendahan hati dan ucapan syukur karena pimpinan penyertaan-Mu, bahkan kasih-Mu yang tidak pernah berkesudahan di dalam hidup kami Tuhan.
Karena melalui kasih-Mu lah Tuhan, melalui berkat kesehatanlah yang Engkau berikan kepada kami, berkat pimpinan, penghiburan, kekuatan yang Engkau berikan kepada kami Tuhan, kami dapat melakukan pekerjaan kami dengan baik, usaha-usaha kami dengan baik Tuhan. Sehingga pada hari ini Tuhan, kami dapat menyatakan ucapan syukur kami kepada-Mu Tuhan, dengan cara memberikan uang persembahan, persepuluhan, janji iman melalui penghasilan yang telah kami terima, yang Engkau berikan kepada kami Tuhan, sama dan melalui pekerjaan kami, bisnis kami, dan juga sumber-sumber yang lain Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, sebelum pun kami memberi pada hari ini Tuhan, Engkau sudah menyatakan Tuhan, berapakah jumlah yang kami harus berikan sesuai dengan penghasilan yang kami miliki di dalam hidup kami Tuhan. Bahkan pada saat ini juga Tuhan, kami juga tidak lupa berdoa untuk teman-teman kami yang mungkin tidak dapat memberi pada hari ini Tuhan, ataupun tidak dapat memberi dengan jumlah yang sebenar yang Engkau tetapkan di dalam diri mereka disebabkan kekurangan. Kami juga mau berdoa untuk mereka, kiranya Engkau terus-menerus memberkati hidup mereka Tuhan, pekerjaan mereka, usaha-usaha mereka Tuhan, supaya pada masa yang akan datang ini Tuhan, mereka juga Tuhan akan dapat memberi sesuai dengan jumlah yang Engkau kehendaki di dalam hidup mereka Tuhan, supaya kami bukan hanya dapat memberi persembahan ataupun persepuluhan sesuai dengan yang Engkau kehendaki Tuhan, tetapi kami juga dapat memberi dengan jumlah yang benar, karena itulah yang Engkau tuntut di dalam setiap pribadi kami Tuhan. Bahkan pada masa ini juga Tuhan, kami mau menyerahkan bendahari gereja kami, yaitu Dikenis Adel, bahkan seluruh kepimpinan gereja ini Tuhan, beri kami semua hikmat dan kebijaksanaan untuk mengendalikan setiap keuangan yang akan dikumpulkan sebentar ini, ataupun yang sudah dikumpulkan Tuhan, supaya setiap keuangan itu Tuhan dapat digunakan sepenuhnya untuk kemuliaan Tuhan, pekerjaan Tuhan di gereja SIB Shah Alam ini khususnya. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Hanya dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan siap untuk menjalankan ibadah pemberian ini dengan hati yang bersukacita dan dengan hati yang benar. Amin, amin, amin. Haleluya. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku.
Seterusnya, mari semua jemaat Tuhan kita sama-sama saksikan pengumuman gereja kita pada hari ini. We just want to worship and praise you, Lord. Seperti cahaya fajar yang kian bertambah terang, hidupku dalam-Mu semakin kuat dan tegar, berbuah dan terus segar, hidupku dalam-Mu. Ibadah kita sampai di sini saja pada hari ini. Masa dan tempat ini sekali lagi saya serahkan kepada hamba Tuhan yang sudah memberkati kita di dalam perkongsian firman Tuhan pada hari ini untuk memimpin kita di dalam doa pemberkatan, doa pengagungan dan penangguhan ibadah kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami yang di syurga, Engkaulah Allah yang Esa. Semoga Engkau disembah dan dihormati. Engkaulah Raja kami. Semoga Engkau memerintah di bumi dan seperti di syurga. Kehendak-Mu ditaati. Berilah kami makanan yang kami perlukan pada hari ini. Ampunkanlah kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah terhadap kami. Janganlah biarkan kami kehilangan iman ketika dicubai, tetapi selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Engkaulah Raja yang berkuasa dan mulia untuk selama-lamanya. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu sepanjang ibadah kami pada hari ini. Kami bersyukur kepada Tuhan kerana sudah berbicara kepada setiap kami melalui firman-Mu. Kami kembalikan segala pujian, hormat dan kemuliaan hanya bagi-Mu, sebab Engkau yang layak menerima semuanya. Mari semua jemaat Tuhan, kita angkat tangan. Bersama-sama saya akan berdoa untuk doa pemberkatan bagi kita semua. Terimalah kasih dari Allah Bapa di syurga, kasih-Nya yang memulihkan dan melindungi kita semua. Dia menyinari kita dengan wajah-Nya, memenuhi kita dengan kasih karunia, kasih yang sempurna, kasih yang menyelamatkan, kasih yang memampukan kita mengasihi orang lain, termasuk orang-orang yang bersalah terhadap kita. Kiranya kurnia damai sejahtera dari Kristus Yesus melimpahi kita semua dengan sukacita, sehingga ucapan syukur dan doa melimpah dari dalam hati kita dalam segala keadaan sekalipun. Damai sejahtera Kristus menyertai kita. Bagi Dia kemuliaan sampai selama-lamanya. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus kami berdoa. Mari kita angkat tangan sekali lagi untuk doa pengagungan kepada Tuhan. Puji Tuhan, sumber berkat, puji Dia selamanya. Semua makhluk memuji Dia, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Amin, amin, dan amin. Sampai di sini sahaja ibadah kita pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Kita berjumpa lagi pada minggu yang akan datang. Selamat beristirahat dan selamat berhari Minggu.